Halo, selamat pagi semua. Ini adalah Honda CV 1.5 Auto TC tahun 2016. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine masih cantik lagi ya. Alright, mari kita tengok condition body dia. Okey, Honda CV kereta ni baru saja masuk ah, customer baru trade-in saja. Condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang tip-top cantik ah. Condition chart ada sikit tak cantik lah. Ini kalau sudah chart satu layer, masih modify sikit, tambah body kit, mesti cantik ah. Kalau you ada minat ni kita, boleh datang kedai saya tengok dan test, okey. Honda CV ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash. Alright, ni lampu dia. Okey, ini di metaya. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam ni macam ni, okey. Ni push start, ni main function semua lagi okey, cantik ah. Radio dia okey, aircon sejuk. Dashboard pun masih cantik lagi ah. Alright, ni main seat, leather seat ni ah. Pun masih cantik. Lagi ada electricity control sini. Okey. Alright, kita tengok belakang. Okey. Seat belakang dia macam ni, okey. Pun masih cantik juga. Lagi belakang sini ada aircon, okey. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.